ucapkan terima kasih dulu kepada Cik Zahari atas kesudian beliau telah hadir dan berkongsi pengalaman beliau. Dan beliau ini sebenarnya sedang menjalani sedang belajar di peringkat doktor falsafah. Doktor falsafah dalam bidang pengajaran abad 21. Jadi orang yang saya kira adalah orang yang paling layak untuk memberikan maklumat-maklumat tentang pembelajaran abad 21. Dan cikgu-cikgu nak tanya apa, tanya. Saya rasa tidak boleh berbentang pun boleh tanya. Jangan simpan, jangan tunjuk, orang info. Jadi boleh tanya. Kerana kita dalam pembentangan ini, saya harap dalam bentuk yang interaktif lah. Bukan salah, kalau salah 2 jam semua lagi pekat dia saya ambil lah. Jadi supaya sesi ini menjadi sesi yang dua hala. Kita nak manfaat itu segera. Kerana kita dah bulan 3 lah, dah bulan 4 lah. Jadi kita nak pecut lah apa-apa yang kita boleh buat mulai daripada minggu depan lah, minggu depan tentang abad 21 ini. Walaupun kita dah lama menyebut, tapi kita masih lagi perlahan dalam gerakan kita untuk cuba merealisasikan PDT abad 21. Jadi saya serahkan mikrofon ini kepada Cik Zahari untuk pembentangan. Silakan. Aktiviti pembelajaran secara aktif ataupun student centered, lebih kepada teachers centered. Maknanya kita put feed saja kepada pelajar kita. Put feed tahu kan? Wah, tahu kan? Siapa tak tahu put feed, piramidi kita apa? Tuan-tuan fikirkanlah, piramidi kita apa baik? Maknanya di sini, tuan-tuan dah berpaham. Maknanya kita, pengajaran kita lebih kepada pengajaran sahala. Bila sahala maknanya pelajar-pelajar kita tak ada peluang untuk bagi pandangan. Kita saya cakap gitu. Jadi maknanya pelajar-pelajar pun negeruh juga. Lagi lama kita jadi cikgu, lagi kita berkuasa dalam pengajian berkenaan. Baik. Yang seterusnya ialah cadangan saya adalah amalkan PDPK 21 dan juga HOT. Bila HOT ni maknanya lari memang HOT, cuaca ada HOT lari ni melebihi 37 darjah Celsius. Tapi itu cuaca tuan-tuan dan puan. Tapi kalau HOT dalam ni ialah kita nak HOTkan soalan dia. Bicara dia cadangan dia yang dibuat oleh Nazir, dia minta supaya kita dalam bilik darjah kita lekatkan apa orang kata perkata-kata tugas untuk penyoalan dalam Bloom, taksonomi Bloom tu. Lekatlah dalam kelas tu, maknanya itu adalah satu amalan HOT dan juga K21 berjalan serentak. Dan kita pertahankan objektif. Jelas tak? Jelas tak? Dah ada hak belakang lah noh. Mesti anak belakang tak apa nak clear lah. Tak clear? Tak clear main tu depan. Dengar lah. Baik. Dan yang terakhir ialah sorry ada lagi lah. BBB. Sekarang ni orang tak kata bahan bantu belajar. Dulu orang pergi ABM, BBM. Lah ni wah dah ada BBB pula. Dia suka ada parah tu. Yang penting ialah kita guna dalam kelas. Oh, masa praktikum saya jadi bicara dulu. Pelajar pun, oh, pekong meja ni. Praktikum. Saya tengok pun takut. Setahun kemudian, 10 tahun kemudian, buku pun tak buat lah. Expert cukup. Dah betul, kita memang expert. Saya tahu, kita dah lama mengajar tak payah tengok buku pun boleh. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, subjek berubah-ubah, dia ditransformasikan dari semasa ke semasa. Maksa berubah. Kalau dulu saya kerja di lembaga 10 tahun yang lalu, kalau tanya lah saya aku pening. Soalan-soalan peperiksaan dah banyak, berubah menggunakan kaedah reasoning. Siapa yang baca sains, dia tahulah macam mana nak bagi reasoning, nak bagi reason. Sebab dia ada praktikal, dia ada amali. Baik. Jadi kebanyakan hanya 23% menyatakan menggunakan BBB secara maksimum, optimum.
Sebab di sekolah, kalau kita tengok, bila nak zaman nak cek, penuh je kita punya. Sebab tu saya pergi sekolah dulu, saya tak pernah beritahu kat student saya, saya nak buka observe. Pergi je. Ha, tapi nak kerja saya buka observe dah. Buka observe cikgu, buka observe mutua saya tadi adalah partnership, rakan apa? Rakan yang bekerja secara bersama lah. Jadi saya main dengan tuan-tuan dan perempuan ni, bukan saya nak mengajar, tapi saya nak berkongsi. Faham eh? Ni tuan-tuan kata, wah laga kerja berhari baru. Baik. Yang seterusnya yang penyampaian dan pelaksanaan PDPK21 di dalam kelas hanya 8% menyatakan menggunakan PDPK21 di dalam bilik darjah. Baik, tuan-tuan dan perempuan sekalian, PDP21 kita kena nak kajian, kita 5 macam mana? Kita 3 macam mana? Kita 6 macam mana? Sebab dia kata banyak activity base. Cuba tanya kita 6, banyak tak ada gunakan activity base? Banyak kan? Dia bagi pelajar buat self-assess learning. Baik, kalau itu maklumat tuan-tuan dan perempuan sekarang ni, orang pelajar nak pakai M-learning, orang tak pakai nak subjek apa? Secara besar-besaran ini yang tak guna ni. M-learning bukan handphone ni. Mobile learning, M-learning tu mobile learning. Yang kita tak ada buah otak ni. Jadi maknanya pengajaran sentiasa berubah-ubah mengikut teknologi, mengikut keperluan. Jadi hanya 8% menggunakan PDP K21 ataupun abad ke-21. Okay, di sinilah yang bila kita tengok di sini, saya akan cuba untuk kita kongsi sama ada tuan-tuan ataupun cikgu-cikgu semua boleh guna K21 ni secara maksimum yang bolehlah dalam PDP, menggunakannya tak kira sama ada kelas peperiksaan ataupun kelas yang bukan peperiksaan. Jadi kita guna secara bersama lah, secara maksimum. Sebab apa? Bila yang ni satu untuk maklumat cikgu kebaikan dia satu, kita pun tak tahu sangat bercakap. Sekarang saya cakap sorang-sorang. Dia cikgu tengok saya. Kalau tengok betul-betul saya memang takut ni, peluh ni. Semua tengok saya. Tapi bila kita buat bersama, maknanya cikgu bagi, cikgu facilitate, budak bagi jawapan, kita buat conclusion bersama. Semua dapat dalam waktu itu. Memudahkan semua cikgu. Okey? Baik, yang seterusnya ialah membuat refleksi. Baik, yang saya dah tengok di sekolah, buku sekolah dah. Refleksi hanya dibuat di dalam buku. Betul tak? Hari ini saya mengajar dengan penuh semangat. Pelajar saya dapat menjawab semua soalan yang saya tanya. Tapi adakah kita tanya budak? Hang boleh kata boleh? Faham kata faham? Ataupun kita jadi cikgu S syok sendiri. Cikgu SS sangat bahaya. Sebab apa? Kadang-kadang kita rasa, wah, hari ni aku ni kalau lawan Profesor Gualdi pun menangis Profesor Gualdi, buat boleh buat lah kelak. Jadi budak tak tahu apa. Macam saya cakap, seronok, kemungkinan. Tapi saya ada fakta saya. Sebab saya buat kajian. Cuma hari itulah ada di kalangan rakan-rakan kita yang agak kurang memberi sambutan. Baik tuan-tuan dan perempuan, itu maklumat tuan-tuan. Kalau kita belajar, ni belajar, sebab saya pun belajar ni walaupun dia tua. Bila kita belajar, rakan-rakan kita daripada luar main nak buat kajian, bantu. Jangan lari. Faham tak? Bantu. Sebab kita tak tahu, kita tak buat, anak-anak kita buat kajian. Kena ingat tu ya. Jangan lari. Bantu. Buatlah dekat yang boleh. Apa ini berlaku ni? Masa saya buat kajian ada yang lari ni. Tengok apa tak nampak pada. Padahal saya buat untuk sekolah ni, bukan untuk saya. Dan inilah result dia. Disebabkan kita tak apa-apa serius, mungkin inilah jawapan yang kita dapat. Dan ini memberikan satu gambaran yang tak syok ha? Betul tak? Sepatutnya tak berlaku, saya rasa tak berlaku ni. Yang takat tak berimplikasi ni, hari-hari cikgu buat. Tapi bila cikgu jawab dengan tak serius, oh yang satu dua pada buat cikgu hari main takkan buat. Oh. Jadi menyebabkan result dia tak begitu cantik. Nah, jadi kita kena bantu rakan-rakan kita. Sebab apa?
Ini adalah satu cara bagaimana kita nak meningkatkan kita punya profesionalisme. Mungkin di sekolah ni kurang kot kita ada buat kajian-kajian tindakan dan sebagainya. Baik. Yang seterusnya adalah berkenaan dengan sikap prihatin di dalam PDP. Tuan-tuan dan puan, prihatin di dalam PDP ni adalah bukan kita macam sakit ke, tak makan ke, ada duit ke. Oh, itu bukan prihatin. Prihatin dalam PDP ni adalah kita nak tahu penguasaan kemahiran yang kita ada, boleh tak belajar untuk kuasai? Boleh tak dia terima? Boleh tak dia dapat? Boleh tak dia bagi balik respon apa yang telah kita bagi? Bukan hari-hari kita nak cakap, cikgu, pelajar ni, dia tinggal setiap hari menanya pun dijemput juga. Dia pun nak cakap juga. Kemudian, pelajar ni patut kita latih supaya dia lebih menggunakan kaedah self-access learning. Dikatakan 6 selalu buat. Dikatakan 6 selalu gunakan. Sebab itulah untuk maklumat tuan-tuan dan puan, pelajar pengajian yang dibuat, pelajar-pelajar lulusan matrikulasi dengan pelajar-pelajar tingkatan 6, bila dia masuk ke universiti, pelajar tingkatan 6 lebih matang. Sebab dia banyak buat kerja sendiri. Berbanding dengan pelajar-pelajar daripada matrikulasi, dia full fit. Itu kajian saja tuan-tuan dan puan. Eh? Dengan marah saya pula, anak-anak tuan-tuan dan puan masuk matrikulasi, marah saya pula. Itu kajian. Eh? Baik. Baik, yang saya sebut tadi lah, 53% daripada sampel yang saya ambil tu mengajar melebihi 15 tahun. Tuan-tuan dan puan, itu adalah tempoh masa mengajar yang sangat lama. Daripada 13.7 yang mengajar melebihi 15 tahun. Maknanya sampel yang saya ambil itu memang tepat. Sebab orangnya adalah orang yang berpengalaman. Jadi kita jadikanlah ini sebagai satu pedomanlah kat kita tuan-tuan dan puan. Sebab apa? Golongan Johari ini menjadi satu menjadi satu ikutan di BPD nak tengok. Bila kita keluar kita nak tengok, kita keluar kita nak tengok. Yang jadi ikutan kita sekolah ini, sekolah Ibrahim. Ada 3 buah sekolah lagi. Lebih kurang 10 buah sekolah.